din. Kaza. Tangan mana ni tu? Tangan kanan. Slow-slow. Kata slow, Mak. Slow-slow. Gigil pula tangan kanan. Siapa nak kahwin ni? Siapa nak kahwin ni? Mana? Tangan kiri ya? Kanan. Kanan. Eh? Kanan ni. Kanan. Eh? Mani, mani. Pak Lang tak ada tepi. Dah, eh? Bismillahirrahmanirrahim. Pak, nampak Pak? Mak, cincin tak nampak? Okey, cium tangan mamak. Okey, omaknya ciumlah dayanya. Dah, video mak. Video. Okey. Alhamdulillah. Loh, nak ambil gambar lagi ni. Okey, ambil gambar pula. Salam di sini, gambar. Apa banyak bagi boleh. Ada. Kalau ada diam. Kami nak balik dulu. Terima kasih.
jumpa lagi. Okay, jom kita jalan-jalan. Jalan-jalan. Woi. Bawa lah. Ini Ferrero Rocher ni bukan bagi kat Pak Nah. Nampak sangat jalan. Very the lebat the one. Oi. Aku oh.